Itu Jamaluddin turut memaklumkan seminar pengurusan KRM bersama ahli gabungan mencapai beberapa persetujuan. Antaranya Kejohanan Rugby 7 Sebelah Kebangsaan akan diadakan 3 kali mulai tahun ini berbanding sekali setahun sebelum ini. 3 negeri yang akan menjadi tuan rumah ialah Melaka, Johor dan Perak. Satu ialah Kejohanan National 7 yang tahun sebelum-sebelum ini cuma sekali setahun. Tapi untuk tahun ini kita akan buat 3 series. 3 kali, jadi memberi peluang pada negeri untuk melahirkan lebih ramai pemain dengan melalui ada 3 kejohanan yang akan bermula daripada awal Mac di Melaka, kemudian minggu berikutnya di Johor Bahru dan akhir sekali di Perak. Jadi yang keduanya dalam National 7 ni pun kita dah mulakan division untuk wanita pula. Tahun lepas kita dah mula dan kita akan teruskan untuk 3 siri ini memang ada perempuan untuk wanita rugby. Jadi bagi peluang pada pasukan-pasukan negeri ini lebih bertanding dan mendapatkan apa lebih bagus apa permainan lebih ramailah. Kejohanan wanita yang diperkenalkan tahun lalu juga diteruskan.